putih. Okay, udang putih ni berasal daripada order Desa Boda. Family-nya ialah Penaide. Nama saintifiknya iaitu Phanerophanus indicus. Okay. Udang putih ni merupakan crustacea, bukan omnivore. Okay, sistem pencernaan udang putih ni daripada mulut, esophagus, lambang, usus, rectum dan anus. Okay, seterusnya, udang putih ni kulitnya ada banyak, antaranya iaitu epicuticle, exocuticle, endocuticle, inner chitin. Okay, udang ni bertelur di luar badan. Masa pemeliharaan antara 100 hingga 110 hari lah. Udang putih ni hidup di perairan terbuka. Mudah dimakan oleh pemangsa seperti ikan dan burung laut lah. Okay, baiklah, seterusnya kita pergi kepada sotong putih. Sotong putih ni dikategorikan sebagai cephalopod. Okay. Okay, jadi sotong putih ni nama saintifiknya iaitu Cephea ricuriota. Okay, merupakan order Decapoda dan dalam family Penaide. Okay, sotong putih ni hidup dalam laut terbuka lah, laut terbuka dan ataupun teluk. Okay, sotong ni akan berhenti pada suatu lokasi untuk bertelur secara berkumpulan untuk hidup lah. Okay. Satu hipotesis telah dijalankan iaitu semakin bertambah suhu, semakin berkurang pembiakan sotong ini. Okay. Seterusnya, Lili rupa. Seterusnya, ia dijadikan dijadikan sebagai petunjuk kepada kualiti air lah. Contoh kalau air itu tercemar, dia tak akan duduk kat situ. Okay. Dia bernafas melalui insang. Insang dia lebih kecil dari ikan. Nak bezakan jantan dengan betina ni, betina badan dia besar dan lebar, sama dengan macam manusia kan, yang kurang. Okay, jadi sotong ni banyak, kebanyakan dekat Andaman dan Thailand lah. Kedalaman lautan ni dalam 10 hingga ke 100 meter. Okay, kalau kita pergi dekat mana, contoh macam Tesco, RM30 1 kilo. Antara bulan yang terbaik ni iaitu antara bulan November dan Februari, yang banyak dihasilkan dekat laut ni, dan Julai hingga September. Jadi itu sedikit sebanyak info yang saya dapat mengenai sotong. Assalamualaikum. Okay, seterusnya kita balik pula kepada spesies. Okay, assalamualaikum. Okay, seterusnya kita balik pula kepada spesies Balitong. Okay, ni siput sedut. Namanya Balitong. Okay. Balitong ni nama saintifiknya iaitu Cheritidia obtusa. Okey, dia berasal daripada order Chinogastropoda dan familynya merupakan Cheritidae. Okey, jadi Balitong ni mempunyai mata merah, bercengkerang, berbentuk spiral bulat-bulat tu. Okey, panjangnya antara 6 cm lah. Kalau kita ukur pun dalam anggaran 6 cm. Okey, Balitong ni banyak terdapat di benthic, tropical, Indo-West Pacific, macam tu lah. Common, mutidal. Dalam negeri pula kat Malaysia ni, terdapat banyak di Johor lah. Johor, di Muar, Batu Pahat. So, beruntung lah orang Johor di luar sana. Okay. Okay, seterusnya, pergerakan sipu ni pada pokok kan. Kalau pada pokok, pergerakannya perlahan je. Dan naik ke atas kalau berlakunya air pasang surut lah. Okay, dan ia membiak secara spermatozoa, mulai spermatozoa. Okay, siput saiz kecil yang komersial je yang dikuntip. Yang kecil sangat dibiarkan. Kita tak kuntip, kita ambil yang saiz komersial. Okay, kalau kat luar berharga RM3 hingga RM4 bergantung pada jarak dan lokasi ia ditangkap. Okay, itu saja untuk Balitong ni. Okay, sekian, terima kasih. Baiklah, seterusnya spesies yang saya dapat iaitu yang ini, iaitu ikan sardin lah. Ikan sardin nama saintifiknya iaitu Sardinella lemuru. Merupakan dalam family Glupaidae. Okay. Jadi ikan sardin banyak terdapat di Phuket, di Western Pacific, Filipina pun ada juga. Filipina ada juga. Okay, jadi
antara habitatnya iaitu di marine, pelagic, neritic, kedalaman dalam 15 hingga ke 100 meter. Okey. Sebenarnya ikan sardin dengan orang. Dan seterusnya, ikan sardin ni mereka makan feed phytoplankton dan zooplankton. Okey. Ikan sardin banyak terdapat dalam tin, sol yang seperti kita tahulah kan. Okey. Mereka juga mampu bertahan sehingga kedalaman 1000 meter dalam air. Bayangkan. Harga dalam satu tin tu dalam kira-kira RM2.50 hingga ke RM9 satu tin. Okey, jadi itu saja untuk ikan sardin. Terima kasih. Okay, seterusnya kita beralih pula kepada bivalve. Bivalve tu bermaksud mempunyai dua cengkerang lah, macam ni. Kami dapat kerang lah, nama dia cockle. So nama saintifik kerang ni iaitu Anadara granosa seperti yang kita tahulah. Okey, dalam family Archidae dan dalam order Archida. Okey. Cengkerang ni hidup dalam tempat littoral area lah dan kedalaman 20 meter je. 25 kurang plus minus macam tu lah. Okey, size maksimum yang boleh dalam kerang ni iaitu dalam 6 cm lah. Maksimum 9 cm. Panjang dia daripada ujung ke ujung. Okay, jadi kerang ni duduk dekat Indo-West Pacific, Afrika Timur, iaitu di Polinesia pun mereka duduk. Okey. Spesies ini merupakan spesies intertidal di bawah air yang mempunyai saliniti yang rendah lah. Okey. Banyak dijumpai di utara Jepun, selatan Australia pun banyak juga. Okey, jadi kerang ni makan dia makan phytoplankton dan unicellular algae. Jadi itu saja sikit sebanyak mengenai kerang ni. Jadi sekian, terima kasih.